Album sulung Darjah 1 dikeluarkan di pasaran pada tahun 1990 dan kumpulan Ekspedisi mula mencipta nama di atas kekuatan lagu mengeja CINTA, ciptaan J.S. Kevin. Lagu CINTA itu asalnya, okay, masa itu saya duduk di Kampung Baru. Okay. Saya ingat masa itu saya tengah nak masuk studio, lagu Isabella tengah meletup masa itu. Isabella, sesnya kan, tengah meletup. Jadi saya tengok ke lagu ni, yang popular biasanya kalau budak kecil dia nyanyi mesti lagu tu dia tahu lah, popular kan. Jadi masa tu saya duduk depan rumah lah, tembok tu saya duduk, saya macam mana aku nak fikir kan supaya lagu ni boleh budak-budak boleh terima. Itu idea tu datang, saya yang mengeja. Saya mengeja lagu tu, saya main. Masa tu saya ingat lagi lagu masa tu ada geng-geng ni dorang suka pasang Scorpion kat rumah. Saya dengar lagu Scorpion macam Kojo Nosuke, tak silap saya, lagu Jepun tu, Kojo Nosuke. Saya main, saya tengok tu, idea yang mengeja tu saya yang keluarkan idea. Saya yang mengejakan idea tu, lepas tu saya ambil melodi daripada Kojo Nosuke tu. Kemudian ni J.S. Kevin dengar. Jadi J.S. Kevin dengar, J.S. Kevin tukang sambungkan, tukang siapkan lah.